الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه تبارك وتعالى بالحق رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته لعلكم ترحمون وقال تعالى في كتابه الكريم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن illa wa antum muslimun. Hadirin jemaat yang dirahmati dan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sekali lagi diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala boleh kita bersama-sama lagi di hari yang sebaik-baik hari di dalam seminggu, yaitu hari Jumaat. Dan sekali lagi kita banyak bersyukur dan puji kepada Allah Subhanahu wa taala oleh kerana Allah taala masih lagi saya dan masih lagi perak umur kita hingga sampai kita dapat berada di tahun baru hijrah pula 1445 dah. Dah kadang-kadang kita tu duduk galik, terlupa. Dah duduk rasa kau sehari kita kau muda. Dah sebenarnya bukan lagu tu. Apabila tahun baru, kau sehari umur kita kau banyak. Kau sehari umur kita kau menambah. Kau sehari nyawa kita kau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mari di hari ini bukan sekadar boleh mari tunai fardu Jumaat, dan kita boleh juga dah berpuasa di hari Asyura, yang mana Nabi riwayat kata dah bagi siapa yang puasa hari Asyura, dah Allah taala akan kira kepada orang tu ay yukaffira as-sanata allati qablaha. Kelebihan yang sangat besar, hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah rawahu Muslim. Dah lama hadis 1192. Bagi siapa yang puasa di hari Asyura 10 Muharram, maka diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala setahun dosa lepas maridah. Dan orang Yahudi sendiri pun puasa juga hari Asyura. Dan apabila Nabi kita tahu, Nabi kata kalulah kudai di tahun depan, nescaya aku akan puasa hari ke-9 dan hari ke-10. Maka kita sebagai umat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan patut benar kita buat cara dan ataupun sunnah yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kaum muslimin yang dikasihi Allah, dan hari ini kita mari reti makna wa tazawwadu. Dah Tuhan suruh bekal. Dah wak sebiang kita tu wa khairaz zadi taqwa, dan sebaik-baik bekalan iaitu kita takwa, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kita dah dengar seumur. Dah setiap kali mari hari Jumaat kena dengar kalimah takwa. Tak kotik mana baca di dalam khutbah dia tak ada pesan dengan kalimah takwa, maka tak sah. Sebab takwa, pesan suruh takut kepada Allah adalah satu rukun daripada rukun-rukun khutbah. Kita dah dengar seumur. Dah kadang-kadang seseorang tu 1000 kali Jumaat dah, 500 kali Jumaat, 200 kali Jumaat. Dah tapi kadang-kadang kita tak reti gapakah takwa yang sebenar yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang dia mengajar di masjid pun dah suruh takwa kepada Allah. Maka di hari ini marilah kita sama-sama mengertikan pengertian dah at-taqwa yang akan diberi oleh salah seorang sahabat nama dia Ali bin Abi Talib sebagai menantu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah salah seorang daripada al-mubasysyaruna bil jannah yang Nabi sebut 10 orang hok boleh masuk syurga, maka Ali bin Abi Talib berada di dalam itu juga. Pak Nukta hari ini Saidina Ali akan bagikan kalimah takwa kepada kita. Yang pertama, al-khawfu minal jalil. Yang kedua, wal-amalu bit-tanzil. Yang ketiga, al-qana'atu bil-qalil. Adapun yang keempat, wal-istidadu liyaumir rahil. Maka yang pertama sekali dah kuamai hak at-taqwa al-khawfu minal jalil. Takutlah kita kepada Allah Jalla Jalalah. Takut lagu mana nak jerat masuk di dalam hati kita. Adakah serupa dengan kita takut kepada dadu, takut kepada bomo, takut kepada orang capik, takut kepada hantu? Dah nescaya tidak sama sekali. Kita takut kepada Allah, kita mesti dekat mendapingkan diri kita dengan melalui kita baca Quran, melalui kita puasa, dan melalui kita sedekah. Itu adalah takwa yang dibagikan oleh Ali bin Abi Talib, al-khawfu minal jalil. Takutlah kamu kepada Allah dengan benar-benar takut. Yang kedua, wal amalu bitanzil. Setiap amalan kita, setiap ibadat kita, dah kita kena buat dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah dari dalam Hajjatul Wada, dah haji perpisahan, haji amla hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pesan dua perkara kepada kita. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ba'di in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Nabi kata dua perkara hak aku tinggal kepadamu, mu peganglah dengan dua perkara ni, lan tadillu, mu tak akan sesat selama-lama. Kalau orang biasa ngaji kitab merah, kitab tua dulu duk pondok, kalimah lan seka ni kalau bahasa kampung, bahasa Melayu kita, aci kucing tumbuh tanduk, aci hujan haik langit tak akan sesak selama-lama kalaulah kita pegang dengan dua perkara iaitu kitaballahi wa sunnati. Kadang-kadang kita dakwa ya kita kasih kepada Rasul. Perkara hak Nabi suruh berapa ketak, berapa sunnah ke hak kita buatlah ni. Daripada cik hari ni puasa Asyura. Kalaulah orang tu tak puasa lagi berat benar. Royak kasih Nabi, Nabi suruh puasa hari ni. Siapa tak puasa, siapa berlawan dengan Nabi dah. Apakah lagi kita dah buat benda dah lebih daripada ni. Dia buat surah pula hari ni. Nak buat surah pergi buat hari lain je, dia buat hari Nabi puasa. Dah nampak kita tu berlawan dakwah dengan Nabi. Nabi puasa kita duk jamu, duk makan. Itu bukan tanda kata kita sebenar kasih cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang ketiga, wal qanaatu bil qalil. Kita kena rasa cukup, rasa puas hati dah gapo Allah Taala wi kepada kita. Walaupun bilqali, walaupun sikit. Dah, kita menikah 20 tahun dah tak ada boleh anak. Orang ni nikah 20 hari je. Dah, orang kata Allah lekat perut dah. Supo juga kita pergi ke laut. Dah, kita jual bubur, jual cendol. Rena cendol kita tak laku hari ni. Dah kita kena rasa puas hati, gapo rezeki. Dah Tuhan takdir kepada kita walaupun sikit, kita kena puas hati di atas gapo dah hak Tuhan dah kehendak kepada kita walaupun qalil sedikit saja. Maka yang terakhir dah nuktah yang keempat at-taqwa yang dipengerti oleh Ali bin Abi Talib iaitu wal istidadu li yaumir rahil. Dah kita kena buat cedenge, kena triam kuam prom dah untuk kita nak pergi dah tempat untuk nenek moyang kita pergi tak ada siapa kelik walaupun secokong pun. Hari akhirat esok kita nak buat gapo nak pergi jumpa dengan Tuhan. Dah orang nak pergi Mekah 40 hari tu cedai 3-4 butir baik. Sedekah dia tahu bahawa dia pergi Mekah dia nak kelik mari pula. Ni kita nak pergi jumpa dengan Tuhan tak ada siapa kelik sekah habuk. Terutama orang hok gidah ni. Dia sentiasa duk minta kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam kubur tu nak kelik mari atas dunia ni semula. Rabbi qala rabbir ji'un. Minta kepada Allah wa keliklah kami semua di atas dunia ni semula. La'alli a'malu salihan fi ma tarak. Mudah-mudahan kami nak buat gapo hak kami tak buat lagi tak ada dunia dulu. Nak buat amalan yang baik, nak sedekah. Dah Tuhan kata mung kata saja. Dah kalau kuat kelik mung perangai lagu ni juga. Dah maka kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Tuhan masih sayang lagi kepada kita. Dah masih duk pera lagi boleh temu dengan tahun baru Islam hijrah yang baru pula. Kita kena berubah dah di dalam hidup harian kita. Dah kita buat hak molek dah lebih molek lagi. Dah kadang-kadang tua legut dah tak cekak habis dah buat dosa deraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah mari sejid. Malah baca Quran. Dah nak turun lubang kubur isyak kharir. Maka kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terutama kepada orang hok tua-tua nak turun lubang kubur, dah mintalah we geti baca Quran. Duk bimbang takut Tuhan tanya esok go lain pandai belaka atas dunia ni. Facebook pandai, YouTube pandai, WhatsApp pandai, TikTok pandai, Quran tak pandai. Allah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita gunalah nikmat pemberian hak Tuhan duk wi kita. Tak kira dah anak, bini kita, harta kita, kesihatan kita, umur hak Tuhan wi kepada kita. Itu adalah pahala modal kita yang Allah Taala akan tanya akan soal dah di hari akhirat nanti. Wi umur 90 tahun atas dunia dah buat gapo? Wi umur 80 tahun atas dunia dah buat gapo boleh tak reti Quran? Dah mudah-mudahan gapoh kita dengan pengertian daripada Ali bin Abi Talib dah at-taqwa al-khawfu minal jalil wal amalu bit-tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidadu li yaumir rahil. Dah mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dah di hari Jumaat yang mulia. Dah kita kena doa juga kepada Allah supaya Allah Taala beri berkat di dalam hidup kita. Dah, kadang-kadang orang ni duit gaji tak mahal kali. Jadi parung je. Tapi dia deh mari semaya sejid. Dia deh sedekah kepada anak yatim. Dia deh sedekah kepada buat masjid. Hak ni gaji dekat beratus ribu. Tak ada. Becung kuat dah. Nak mari sila dengan orang ramai-ramai dalam sejid. Tak ada masa. Maka kaum muslimin yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kita tubik sejid hari ini kita penuh dengan sifat takwa gapo yang diberikan oleh Ali bin Abi Talib. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyur rahmah wa syafi'ul ummah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kaum muslimin yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, pada khutbah yang kedua marilah kita cekkan diri kita masing-masing. Cekkan email kepercayaan kita kepada Allah dan kita cekkan amal ibadat yang kita duk buat mari dah dah adakah betul dengan apa yang dikehendak oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan betul dengan apa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam masa yang sama juga jangan kita lupa dan kita lalai dah untuk kita nak berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sayang, yang cinta, yang kasih kepada kita. Dah walaupun kita tak biasa tengok Nabi, Nabi tak biasa tengok kita, tapi di hari akhirat esok Nabi duduk tunggu kita tepat titik sirat. Titik yang kecil sebesar rambut untuk menentukan seorang jatuh dalam lubang neraka ataupun selamat boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kita doa situ, Rabbi ya Rabbi salim salim, supaya nabi kita ni umat dia selamat dah boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita berada di hari ini dah termasuk di dalam golongan yang Nabi berdoa Allahumma Rabbi salim salim. Mudah-mudahan kita diberkati boleh masuk selamat daripada api neraka, boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azillal syirka wal musyrikin wa dammir a'da'ad din. Allahumma ansur ikhwanana al mustad'afin wal maktulin wal mazlumin nafi kulli makan. Allahumma ansurhum fi Palestin wa fi Gaza wa fil Yaman wa fi Sudan wa fi kulli makan. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Ya Allah ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami jalan yang betul, jalan yang lurus, jalan yang membawakan kami kepada syurga-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadilah kami orang banyak bersyukur pada kamu ya Allah, banyak berzikir kepada kamu ya Allah, banyak bertakwa kepada kamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, terimakanlah taubat kami dan cucikanlah bekas dosa kami ya Allah. Tidak ada siapa yang dapat mengampun kesalahan dan kesilapan kami melainkan kamu sahaja ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Hakimusalam.